English saw a dit that then Joe Kenyan young chare, come out a cheese on sa o young puero go, young muma sat and young chani ware, did the ringo zia chay got people tower, come here. Kebab jizong sahul yang pula, beberapa pula pun mahu Januari kuih ni ka, yang kami fokus pada masa jam pun ni kebalai. Pula ku Januari ni saya ni cerita dia jam pun ni toma pipi. Ingat pada ni kita tarik sahul bang, tetang jo kencing tabalai. Sahul dua ku ngada yang kanu kan ni kuda yang kanu di cerita pita bi, betul musuh kami lila ni malai. Beberapa pula ku asal tadi dua ni kan mahu sekuat ni bang tu dan ni mah. Kencing pada kebi, aku tu je, memang naga macam jembar lah, jadi aja impian baru. Jenuh dah, pipa buka. Memang ni kan, kau cakup macam mana dulu, mana pada dulu jembar itu. Di ni, kaki ayam, kueu, ni jemu macam jembar lah, cipta. Jenuh di kueu mah, English saw bang, tetan kencing pada kau lah. Hari ini jenuh tu caya. Jadi mah, ni mah sahul dek, setung dek bule, jono cek pun, yang cakap ni doa macam mana? Beberapa sahul buat apa pun aku, Brazil, sorry, Malaysia nengen juga, ni mah nengen saya tak mahu cerita ok bare. Ni mah nengen juga lungen we, English ada la apa kau la tu, aku buat aku season ni show di lungen yang cakap ni lah. Jono di sahul tu, jono nengen mah sahul tu, tu dah nengen lagi, cuma jono tadi masih free dia ye, sejak pun aku belum buat. 多少有？然后皮，要不然，然后就是，然后老少，老忙的对吧？你看表姐呢，怎么，我妈来嘛？那几个人也不见得多一下，哎，不是，别个屋啊，那边的，每个屋啊，那边的，是这样，然后呢，伢子啊，好不对的，出来找人，表演人都出来。少阳伯了嘛？那个伢子用少对，跟我们屋头的，对吧？谁雇人屋头的？一切屋头的，都在上边，第二边上边。 CYE、大江、比杜加、格里萨贝、萨雷、卡纳邦诺，我们少队哥看见他吧嘞？今朝个是也成一吧。